Gang, jumpa lagi kita. Kenal tak lagi? Aku. Mutun ni macam aku kenal je. Motor ni? Oh, motor hamba boh. Berapa? Kakak Ning, nak cakap lebong lagi? Cakap lebong? Ada hamba lebong dema ke belum ni? Kakak Ning, buat tahu kala. Mung lah lebong aku, pasal bodoh aku kerja tu. Bila masa aku lebong? Kan Simon ni tanya, ada 2 orang lalu situ. Dah memang tak ada orang lalu situ. Dah kan aku nak kabur ada. Ya dah. Lepas dari tu, dah kan ada. Tak ada. Aku 2 orang je situ. Dah, hok muduk congok sembang 3 orang lepas daripada aku lari siapa tak? Set ni nampak ke hari tu? Abi. Wang. Oh, tu saing kolah aku lah. Dia pergi kecing kejap belum tu. Hai Muning, gerang aku. Dah pia nama Simon tu? Nama dia Meri, sama. Tu orang hijab. Abi. Aku sok dah. Hijab, lari. Oi, jangan lari. Weh, pegang kakak tu. Weh botok, Giko sama kerja hijab tu dia. Kan lepas buluk. Aku tak boleh kerja Meri. Aku kan leloh dan sakit kaki Bahasa ngomong ni. Uyalah santai-santai gini. Tapi Ri, munggok sepak kaki aku bagi adik. Lah, ngukit lagi. Kan aku bodoh kang, dok sengaja. Nak sepak bola, tapi kena kaki mung. Nak gana. Biar aku je lah kerja. Botok ni, bukan boleh agak. Dengar. Muning, nak cari pasal ke dengan aku? Betul lah dia kata tu. Biasa dalam cerita, hok botok-botok ni dah nampak ganah. Tapi botok ni, dok boleh agak langsung. Aduh, Abi. Woi, mu suka kaku ke tak Ning? Parok. Dok bong. Aku macam dah bersing je Ning. Bersing? Bersing tok mu. Aduh. Muning. Mung kawan ke? Ngorang pehijak tu. Hot nipu kuat Mung tahu dok? Dia main kutun dengan saya diri. Lepas tu buat tai. Ambuh ayo. Model penting diri-diri. Lalawak senyap. Aku geranggu ngorang gitu. Lepas tu mung pulih-pulih lebang aku hari tu gerang model aku. Sebenarnya mu semua hok kena lebon dengan kawanmu diri. Hok nama sama Mung makan dah dengan apa hok ijak tu kabur. Ben cakap banyak Dori, tunggu apa lagi? Kucing lalu mambang ni. Aku dah boleh tengok je. Nyanyi molek. Dah hari nak suka ke aku adik. Aduh. Habis aku hari ni. Biar aku start mu nak suka adik tau. Ya! Aduh! Sakitnya kepala aku. Siapa pula belakang kotak air kepala aku ni Kak Syuhada.